Itu satu minit hari ni. Okey, hari ni masih lagi cerita yang sama. Cerita pasal absorber ni. Okey. Absorber ni selalu saya pesan. Kalau nak beli absorber ni, kalau boleh cari yang heavy duty. Okey, kenapa saya kata cari yang heavy duty? Okey, hari ni, bukan hari ni, semalam. Saya dapat satu case ni. Case ni customer ni, dia bawa kereta datang jumpa saya, dia suruh saya test. Dia kata, "Bang, kenapa bila saya bawa kereta tu, laju sikit je belakang tu rasa macam nak berjoget." Macam tu. Bila naik bonggo je pun rasa macam tu, nak berjoget juga. Okey, dia kata, "Absorber saya dah tukar baru." Oh, saya kata, "Tak apa bang, saya check." Bila saya check, saya tengok warna batang absorber dia tu pun kita dah tahu dah. Sebab rekod warna tu memang absorber tu lembut berbanding original dan memang sangat lembut lah. Saya cakap kepada dia, "Bang, memang absorber abang tu lembut." So tak percaya, saya kata buka balik. So bila kita buka balik, kita tunjuk kat dia, kita boleh press ni absorber dia tu, bukan yang ni ya. Kita press absorber tu memang lembut. So akhirnya dia percaya. Saya tanya dia balik, "Abang nak settle masalah atau abang nak jimat duit?" Okay, dia kata, "Saya nak settle masalah." Saya kata, "Kalau nak settle masalah, memang absorber tu abang kena cari yang yang heavy duty lah." Semalam saya beli satu Kayabar Kayabar Ultra RS. Bagi kat dia, pasang Kayabar Ultra RS dekat belakang kereta dia tu, bagi dia test. Lepas dia test, memang steady. So kat sini saya nak tegur kepada semua. Kalau boleh, bila anda nak beli absorber tu, anda kena tahu absorber yang anda nak pakai, yang anda nak beli tu. Kalau silap beli, nak jimat tapi rugi balik. Sebab apa rugi balik? Sebab bila pasang, lembut. Memang sangat lembut. So untuk kes lembut pada macam ni, memang tak ada cara lain. Anda nak pergi cucuk minyak ke, nak servis ke. Tapi untuk saya akan tukar satu absorber yang lain lah. Supaya dia tahan lasak dan ada waranti. So kalau siapa ada kes yang sama, yang dah tukar absorber tapi masih berayak, masih berjoget macam ni, boleh bawa kereta datang ke Fizik Motorsport Sound Info. Kami cuba bantu anda. Selamat tiap hari ni. Settle.